Ayo awak dua lo kata lu nanti. Iya, iya. Video kapan bener loh. Gede di dia leang nanti. Lutik lu mah lina. Agar mah. Agerem. Tinggi. Ay. Mandi dia nak gedean. Oh, iya. Wara-wara. Tuh. Dinat. Yo. Haya. Menang, henti. Tada. Yo. Asin. Lagi. Banyak angkalan aja. Banyak angkalan lah. Ungap guys. Mantap, oi. Asin. Hirupin anot. Kerlumbang gua anjing babuk. Wah. Shock. Apa ya kan gitu bawa lo, yo. Ah iya dong lo. Gede men tamah bayawak mah. Kalau gas nih empat lah. Koron gua. Semudah itu nih. Capek aing. Oh.